Yeah.
Isuma. Oi. Eu tô calou a luz hein. Alô. Ah, sim. Tá lá lá. Alô, vou ligar aqui. Singukul. Thank you.
뭐라 했는데? 我上一个，我骗你。买上。我被这么打骗了。 Rigor, I don't know.
Tadi. Hai, situ ni. Hidup. Tak ada. Ha? Nampak aja kuat cina. Lepas itu. Lepas itu. Ada. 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 Ada
I'm going to go back.
Dad, you
你是不是这么意思？ I should have the gym back and then. All right, yeah, I'm in my hand.
我不 你这是什么意思？我打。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 我
Mujhe si. Hum kam zero. Bima ka nesho. To mene saath ho raha hai. Bima na mujhe namje. Hey. Hey Bima. Mujhe namje. Ah, mana kau dah siang sudah nak? Ya, uwa. Nak mama. Ya. Ini apa? Ini apa? Nama. Kamu kena macam. Kamu bingung macam apa? Kau rumah mana macam? Oh,
Chutoru or na brazu ali, ha? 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 Ano? Bisa mandi? Собери сугу. Разумеется, я там приеду. Будем махать. Нам гай мага нору. Oh, wow. I'm going to go to the house.
Nung taruh hajar. Jerman, tu lu berdaya gigiar, mikir. Tu. Bu ne bitti deme. Şu kadar bitti ya, o şu bitti ya. Rakip deniyor. Var ki. Balazı da hoşçam olsun. Adi tanya nak aku, rumah kau nak tulis dulu sama ni. Siapa sih me? Macam apa? Dulu jangan sahul. Oh, kau nak tulis dulu sama ni. Eh, dulu. Orang mula tu, orang taruh macamnya hau. Ya, dia ada ni juga.
I'm going to go to the house.